Hai, Assalamualaikum. Saya Datin Rita Susilawati, ibu kepada 5 orang anak, dan hari ini saya akan ceritakan sedikit tentang diri saya, tentang hidup seorang ibu. Okey, selepas bergelar ibu Alhamdulillah lepas saya berkahwin, saya terus mendapat zuriat. Kira saya tak perlu tunggu masa yang lama. Jadi bila dapat zuriat yang pertama tu, of course lah semua ibu bapa gembira. Saya sendiri gembira sebabnya saya pun tak sangka saya akan ada cahaya mata yang begitu cepat. Dan lepas saya beranak, saya menangis. Sebab saya rasa baru saya tahu macam mana pengorbanan seorang ibu. Sebab masa saya beranak tu, saya tiada ibu. Jadi barulah saya faham, oh ini rupanya pengorbanan seorang ibu melahirkan anak. Okey, the feel tu takkan boleh dibeli lah. And then bila beranak memang sakit. Tipu saya kalau saya tak sakit. Tapi lepas kita tengok anak kita tu, sakit tu terus hilang. Sakit tu terus hilang. Dan saya rasa itulah satu the miracle. Miracle bila kita tengok anak, sakit boleh hilang. Sakit beranak tu hilang. Jadi saya rasa pengalaman tu takkan boleh dilupakan lah. Sebab bila menangis tu, saya pun tak sangka keluar air mata dengan sendiri. Kita tak expect, tapi keluar mata dengan sendirinya. Saya rasa macam, okey, oh rupanya macam inilah perasaan menjadi seorang ibu. Okey, sebenarnya saya tak tahu pun wujudnya ikon penyusuan tu. Memang tak tahu wujudnya. Saya sebenarnya berkongsi di dalam sosial media saya tu hanya untuk sekadar orang kata pengalaman saya. Oh, ini saya ada. Kebetulan anak susuan saya perlukan susu, jadi masa tu dia ambil stok susu. Jadi saya kata, okeylah, ambillah video ni kan. Kita saja upload. Tak tahu nak upload apa masa tu dalam sosial media. Lepas tu tiba-tiba benda tu jadi viral. Ini adalah anak saya yang kelima. Tapi stok susu tu sebenarnya dari anak yang pertama saya dah buat dah. Cumanya mungkin masa tu tak social media tak begitu kuat macam sekarang. Itu yang kata pengalaman tu mengajar. Macam saya katakan sebelum ni, saya menyusukan anak saya yang pertama hanya 6 bulan sahaja. Sebab saya tiada pengalaman, tiada orang yang nak ajar. Sebab saya tak ada ibu nak ajar saya. Ibu mertua saya masa tu masih hidup lagi masa tu pun, dia pun tak tahu macam mana dia bagi menyusu direct. Jadi dia tak tahu nak buat stok macam mana. Jadi saya belajar sendiri melalui pengalaman. Dari anak pertama 6 bulan, anak kedua saya buat stok for 8 bulan, anak ketiga setahun setengah, lepas tu anak keempat 2 tahun tepat. Dari situ pengalaman mengajar. Anak kelima belum sempat lagi 4 bulan dah dapat susu. Saya rasa boleh mencapai setahun punya susu lah, kan. Jadi itulah kata, ni semua melalui pengalaman. Jadi pengalaman saya tu yang mengajar saya macam mana nak buat stok susu untuk anak-anak saya. Sebab saya adalah ibu yang berkejaya, ibu yang bekerja. Jadi saya perlukan stok tu untuk anak saya, untuk bila saya bekerja, saya sibuk, ada je sentiasa dekat rumah. Jadi tak perlu nak risau. Untuk satu-satu anak anak yang pertama tu saya rasa dia grumpy sikit kot. Sebab dia tak dapat susu yang cukup. Saya tak sempat nak pump. Saya banyak bagi direct feed. Tak sempat nak pump. Jadi pump je untuk dia minum. Pump je untuk dia minum. Jadi dia tak sempat. Dia grumpy sikit lah. Anak kedua sangat, sampai sekarang dia sangat tenang, sangat calm je. Tapi itulah susu untuk dia tu hanya 8 bulan ke setahun macam itulah. Anak ketiga setahun setengah. Yang anak ketiga pun tak banyak songeh. Sebabnya anak ketiga ni seorang yang sampai ke hari ni pun dia okey je. Dia okey je. Dan malahan dia antara yang terawal putus susu. Anak yang keempat, itu memang tepat 2 tahun memang tak ada masalah. Saya rasa kan bayi lelaki memang kuat minum susu. Tapi stok tu cukup untuk dia. Dan dia sangat baby yang sangat tenang. Yang kelima lagilah terlalu tenang. Sebabnya macam terlebih-lebih untuk dia. So saya rasa macam itulah satu-satu ayat untuk semua anak. Okey, tak dinafikan susu, nak buat susu ni bukan senang. Lagi-lagi nak buat stok ni sangat-sangat susah. Dia perlukan mental yang kuat, perlukan minda yang positif, kena selalu positif. Dan saya dulu pernah stres. Saya pernah stres susu. Saya pernah macam sampai saya stres sampai tak keluar susu. Pernah benda yang berlaku pada anak pertama sebab tak ada pengalaman. Jadi tu kata bila pengalaman mengajar saya sampai ke anak kelima ni, saya dah tahu dah. Maknanya kalau saya lepas beranak dia, pertama kali, ini tips buka je mata lepas beranak tu atas katil tu, first kali bukan saya minta baby, saya minta pump. Saya minta pump dulu. Saya minta pump susu untuk pump. Sebab saya kena minta the demand. Jadi dari situ memang orang kata kita kena create the demand lah. Jadi saya punya tips, saya selalu bagi tips orang kata
kepada orang yang terdekat dengan saya kata kena selalu pump pukul 3, 6, 9, 12. Ini tips dia lah. 3, 6, 9, 12. Pukul 3 petang, 6 petang, 9 malam, 12 malam. Lepas tu sambung lagi 3 pagi, 6 pagi, 9 pagi, 12 tengah hari. So 3, 6, 9, 12 ni kalau boleh jangan lari. Macam mana punya sibuk pun terus ambil pump dan pump. Kena buat exclusive pumping, kena create the demand. Bila kita ada demand tu, jadi kita punya susu tu akan keluar dengan sendirinya, ikut timing. Sebab kadang-kadang kalau kita tak ikut timing, inilah masanya kadang-kadang susu tu dia bercelaru, tak tahu nak keluar time bila. Sebab dia perlukan proses untuk nak buat susu ni, bukan macam terus minta dalam minda tu dapat, tak ada. Dia perlukan proses. Jadi dia tahu dia perlu keluar pukul 3, 6, 9, 12. Jadi kita kena create the demand tu. Jadi tu adalah tips dia lah. Tips yang ketiga, kena selalu orang kata jangan dalam keadaan stres. Saya tahu memang saya sendiri ibu yang berkejaya. Saya bekerja. Saya kadang-kadang pun stres dengan kerja saya. Tapi bila saya nak pump, saya akan pastikan saya tak stres. Cara-cara untuk saya tak stres tu pula, saya akan carilah. Contohnya saya akan tengok drama, kan, tengok drama ataupun tengok something yang lawak-lawak ke, ataupun social media ke, something yang tak membuatkan saya stres. Jadi saya akan ketepikan kerja saya masa saya pump tu. Saya takkan tengok kerja saya akan buat benda yang lebih santai. Orang kata tengok TikTok ke, ataupun itu yang kata kadang-kadang saya tengok drama, saya tengok, sebab saya ni suka tengok cerita Korea, China kan, Cina kan. Jadi saya akan buatkan diri saya orang kata leka. Bila kita leka, tapi kita tahu kita tengah pump ni, tapi kita leka. Kita tak terlalu memikirkan berapa banyak ounce nak perlu hasilkan, berapa banyak ounce nak perlu hasilkan. Sebab bila kita fikir benda tu, itu yang buatkan kita stres. Bila kita tak dapat, itu yang lagi kita hampa. Bila hampa tu, automatically akan mentally down. Jadi you have to do something that really positive way, kan. Jadi bila kita hasilkan susu tu pun, susu tu akan hasil dengan sendirinya, dengan banyaknya. Lepas tu cara pemakanan juga. Saya tak ada pantang larang. Kali ini memang kalau dulu saya pantang memang banyak kepada sayur-sayur bening, sayur-sayur sup-sup, benda-benda yang clear soup. Tapi pantang kali ini memang saya makan je apa yang saya nak makan. Saya sampai makan sambal udang petai pun saya makan. Masak lemak cili api pun saya makan. Saya makan sahaja. Saya tak ada apa-apa pantang. Untuk 2 minggu pertama je saya pantang untuk makanan gatal sebab ada jahitan. Tapi lepas lepas 2 minggu tu, minggu yang ketiga tu saya dah start makan semua benda. Jadi bila saya nampak perbezaan, bila saya makan apa saja yang saya nak makan, proses susu tu sangat-sangat banyak. Sangat-sangat banyak. Sampaikan saya rasa masa pantang saya dah boleh menghasilkan 10 ounce, 8 ke 10 ounce. Kira macam wow, itu first time untuk saya lah untuk pantang kali ni yang anak kelima. Jadi dia kata pengalaman mengajar, dan saya banyak orang kata banyak berbincang dengan confinement lady lah, banyak berbincang dengan mak bidan saya dah. Saya memang cakap okey, kali ni kita cuba pula. Tak boleh pula berbincang. Kali ni kita cuba pula dengan cara orang kata makan sahaja. Boleh tak? Dia kata boleh, yang penting tak gatal. Kalau dia kata okey, I on. Dan doktor pun kata okey, I on. That's why dari segi makanan tu, makan je. Jangan pilih-pilih, makan sahaja. Kalau tak dia memudaratkan kesihatan, tak memudaratkan, tak gatal, tak apa, just take it. Sebab itu lagi-lagi kalau nasi. Sebab saya perasan kalau saya makan nasi banyak, lagi banyaklah pengeluaran susu. Itu tips saya lah. Lepas tu antara juga saya tak tahu kalau orang lain, saya memang kalau tengah pantang memang saya amalkan minum Milo. Milo tu memang antara one of the thing lah. Saya tak tahu kalau orang lain, tapi kalau I, dia banyak orang kata merangsang susu tu dengan lebih banyak juga. Milo panas. Minum air yang panas. Minum banyak minum air. Sebab bila kita menghasilkan susu ni, kita kena banyak minum air kosong, air berperisa ke apa. Air tu perlu ada. Jadi jangan kita berpantang dia, sebab ada setengah orang pantang dia tak minum air. Bila tak minum air, kadang-kadang susu pun susah nak keluar. Sebab kadang-kadang penghasilan susu ni adalah salah satunya daripada air yang kita makan, kita minum. So, perlu minum air juga yang banyak lah. Jadi, saya banyak amalkan minum air, Milo, kadang-kadang air kosong yang banyak. Antara tips lah. Saya rasa banyaklah tips tu. Okay. Basically, macam apa yang saya amalkan dari first kelahiran sehingga kelahiran yang kelima ini, saya rasa apa yang saya amalkan adalah bila sampai ke rumah,
kena campak semua kita punya baju, kita punya kostum, uniform kita sebagai bos. Yang kat luar lah, tanggungjawab kat luar. Lagi-lagi bila kita stres, yalah bila kita balik tu kita stres. Of course. Jadi jangan bawa masalah masuk rumah. Kalau kita bawa balik negative vibe, dia dapat rasa dia pun tak seronok bercakap dengan kita. Jadi saya akan buatkan diri saya sentiasa positif. Balik rumah tu memang saya kata, okey, apa yang ada kat office tu saya tinggalkan dah. Dalam kereta dah tinggalkan. Balik rumah just macam hello, terus senyum. Kita terus bagi satu senyuman yang besar. Dia akan terus automatically dia akan tukar vibe kita tu jadi positif lah. Jadi anak kita tengok kita pun seronok. Sebab lagi-lagi kalau baby ni dia dapat rasa, walaupun dia baby, dia dapat rasa kalau mak dia ni macam in a bad mood, dia kita pegang dia pun dia rasa macam dia tak happy. So kena pandai untuk membahagikan masalah tu kan. Nak bahagikan masalah tu kena pandai. Saya sepatutnya lepas anak kelima ni saya ada satu anak yang gugur. Dan actually saya tak expect saya gugur. Sebab selama ni kita dengar kan. Dengar orang gugur. Jadi selama ni saya rasa bila dengar orang gugur tu, saya rasa macam dia punya kesedihan tu tak sampai sebab kita tak rasa. Oh gugur, kita boleh bagi macam just comfort people yang gugur. Tapi bila kita dah terkena sendiri, kita dah ada keguguran, masa tu saya rasa macam, oh macam ni perasaan orang gugur Sebabnya saya rasa sendiri dalam perut dia tak keluar lagi. Saya rasa macam dia masih ada. Walaupun saya tahu baby tu tak ada. Tapi saya sedih. Saya memang down. Masa tu saya rasa macam, oh macam ni rupanya macam mana ibu perasaan yang keguguran. Yang orang kata menunggu. Dia tahu anak dia tak ada dah. Tapi yelah nak clean up tu ada dua cara. Satu by DNC, satu lagi by ubat. Jadi masa tu saya nak go for natural lah, tapi dia tak keluar. But then I know dia ada, tapi I tahu dia tak ada dah. Tapi sebabkan dia dalam perut saya, jadi kita rasa macam dia masih ada. Masa tu saya rasa memang down. Memang sangat-sangat down dan saya rasa sedih. Saya rasa sampai setiap malam saya cakap dengan suami saya, macam ni rupanya orang yang keguguran saya rasa macam dia macam dia ada je tapi dia kita tahu dia tak ada kan yang itulah betul lah. But then memang my husband nampak lah, dia kata I know you are down, I know you want this baby. Yelah, of course bila kita dah ada baby tu tak kisahlah dah berapa banyak kali beranak pun, of course bila kita tahu kita mengandung, kita happy. Bila kita tahu dia tak ada tu, memang perasaan dia tu memang nangis lah. Memang pagi-pagi tu kita keluar mata. Baru rasa macam, oh macam ni rupanya. Saya tak dapat nak gambarkan macam mana. But then, kesedihan tu sebab kita tahu dia tak ada, tapi kita nak dia ada. Macam tu. But then at the end of the day, kena terima kenyataan lah. Dah tak ada. So, bila doktor cakap, okay, by ubat dia tak keluar juga, we must go to DNC. So, kita pergi DNC tu. Masa tu baru bila dah clear everything, baru boleh orang kata nak balik kembali, nak the mood to be orang biasa tu pun takes time. Dia bukan senang lah, bukan mudah sebab kita nak balik, nak bangun balik, nak mengandung balik tu, dan saya tak sangka rezeki datang dengan cepatnya lah. So I know what it feels bila orang keguguran nak anak, bila dapat pula lepas tu gugur, tak ada pula. Tak dapat digambarkan dengan kata-kata lah. So bila I dah rasa, now I know it's not easy. Dia kena, suami sangat mainkan peranan penting lah. Sebab kalau tak ada suami yang betul-betul support, yang bagi every morning, I think my husband like giving me like every morning kata-kata semangat kan, nak bagi macam jangan risau, kita akan boleh lagi, kita boleh lagi. Masa tu lah I feel like macam, oh okay, macam ni rupanya perasaan orang yang down dan perlukan kata-kata semangat daripada orang yang terdekat. So itulah yang I nampak lah. Okay, kepada semua ibu di luar sana, saya memandang semua ibu di luar sana sebagai ikon. Ini yang kita nampak, yang saya sendiri, apa yang kita buat, anak kita akan ikut. Anak kita akan jadi cerminan diri kita. Jadi, jangan cepat down. Sebab anak kita perlu tengok kita, kita perlu menjadi seorang yang kuat. Sebab kita adalah tunjang kepada satu keluarga, satu institusi keluarga itulah. Maknanya kalau kita sendiri collapse, keluarga itu sendiri akan collapse. Ini semua akan, anak-anak kita akan nampak. Jadi bila kita tunjuk yang kita ni seorang yang kuat, kita tunjuk yang kita ni seorang yang boleh mensettlekan masalah dalam pada yang sama, anak-anak kita pun akan tengok, mak kita ni boleh ikut. Jadi dia akan ikut dengan sendirinya kita ni macam mana. Sebab kita adalah ikon yang dia tengok setiap hari.
setiap hari. Mungkin dia ada ikon dia yang lain dia suka di luar sana, tapi kita adalah figura yang dia tengok setiap hari dan yang dia nampak depan mata dia. Jadi kita adalah contoh yang terbaik untuk tunjukkan siapa diri kita dan anak kita akan ikut dengan sendiri. Jadi saya rasa bermula pada isteri, pada ibu, bermula pada tanggungjawab yang kita yang kita ambil setiap hari, kita galas setiap hari, kita ambil dia dengan kita jayakanlah tanggungjawab itu dengan jayanya. Ya, itu yang menunjukkan siapa kita sebenarnya. Jadi jangan down. Perlu selalu sentiasa positif. Okey?